Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar wa min syarril kufar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bihalal haram wa bi fansi wa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa la tammin lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazaimika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian tazkirah sebelum isyak, itu tazkirah maghrib. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala yang Maha. Untuk lagi barakah kita mendengar surah Al-Fatihah. Mohon share. Sama-sama share insyaAllah. Mohon share di audio kuliah ya, insyaAllah. InsyaAllah sambung tajuk semalam dan nak habis bab ke mengabai dunia, bab mengabai dunia dan atau meninggalkannya, menolaknya, insyaAllah. InsyaAllah muka surat lagi dua muka surat 266 insyaAllah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Rasulullah SAW bersabda, man asbaha wad dunya akbaru hamihi yulzimullahu qalbahu salasa hitsa humun la yanqadi'u qati'u anhu abada wa syughlun la yatafarra'u minhu abada wa faqrun la yablughu muntahahu abada. Siapa, Rasulullah SAW bersabda, siapa yang ada pagi harinya menjadikan dunia ini kepentingannya yang utama, maka Allah akan melazimkan dalam hatinya 3 macam. Siapa yang pagi-pagi harinya menjadikan dunia ini kepentingannya yang utama, maka Allah akan melazimkan dalam hatinya 3 macam. Pertama, kerisauan yang tidak putus-putus untuk selamanya. Kedua, kesibukan yang tidak ada istirahat untuk selamanya. Ketiga, rasa kefakiran yang tidak ada hujungnya sama sekali, iaitu untuk selamanya. Itu diceritakan oleh Rasulullah SAW. Siapa yang pagi-pagi jadikan dunia ini yang utama, iaitu yang kepentingan yang utama, maka Allah melazimkan dalam hatinya 3 macam. Pertama, risau yang tak putus untuk selamanya. Maksud apa? Merisaukan nikmat dunia. Risau, tak dapat risau kehilangan bab dunia. Tak berhenti, hatinya tetap risau. Yang kedua, disibukkan, tidak ada bab istirahat. Bila bab dunia disibukkan dengan bab, tiada rehat, tak berhenti dengan bab dunia, berterusan. Ni yang kedua. Yang ketiga, Rasulullah SAW bersabda, rasa kefakiran yang tidak ada hujungnya sama sekali. Rasa miskin tu tak ada habis-habis. Sebab dia terfikirkan bab dunia, tak berhenti. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu berkata, tiada seorang pun pada tiap hari melainkan ia sebagai tamu dan hartanya sebagai pinjaman. Tamu harus segera berangkat meninggalkan tempat, sedang pinjaman pun harus segera dikembalikan. Kena ingat, kita ni sebagai tetamu, kita ni dipinjamkan. Kita ni dipinjamkan Allah Ta'ala dunia ni untuk sementara saja. Bila dipinjamkan, maksudnya kita ni
sementara saja. Bila sementara, cukup masa Allah akan panggil kita. Ini kena renung tuan-tuan. Orang Jawa kata kita ni mampir saja. Orang Indonesia kata kita mampir saja di dunia ni. Cukup masa Allah akan panggil. Sebab tu itu ni tiada seorang pada tiap hari melainkan ia sebagai tetamu. Tetamu, hartanya sebagai pinjaman. Jangan ingat ada pangkat, ingat ada kuasa, ingat ada harta, itu hak selama-lamanya. Tak. Ia sebagai pinjaman untuk kita. Tamu harus segera berangkat meninggalkan tempat. Kita dipinjamkan harta, kemudian jadi tetamu dalam dunia, cukup masa akan dipanggil. Segera berangkat meninggalkan tempat bila cukup masa. Sedang pinjaman pun harus segera dikembalikan. Tu. Bila ada bab pinjaman, itu pangkat, harta, kuasa, kecantikan, apapun semua tetap akan dipulangkan balik. Al-Fudail bin Iyad berkata, kejahatan itu semua dikumpul. Kejahatan itu semua dikumpul dalam sebuah rumah, sedang kuncinya ialah cinta kepada dunia. Dan kebaikan itu juga dikumpul dalam rumah, dan kuncinya iaitu zuhud, yakni tidak tamak rakus pada dunia. Diingatkan kita oleh Al-Fudail bin Iyad berkata, kejahatan itu semua dikumpul dalam sebuah rumah, sedang kuncinya ialah cinta pada dunia. Kumpul. Cintakan bab dunia, sayangkan bab dunia, tu yang tak keluar rumah. Simpan terus di rumah, selesa di rumah, ya, selamat di rumah. Kononnya selamat, kononnya selesa, ya, sayang nak tinggalkan rumah. Tak terdaya ke masjid, tak terdaya ke surau. Sayang sangat dengan bab rumah. Itulah dia, apa dia? Kuncinya cinta kepada dunia. Kebaikan itu juga dikumpulkan dalam rumah, dan kuncinya ialah zuhud. Bab barakah rumah tu dia zuhud dikumpulkan, ya. Tapi dia tak sayangkan sangat rumah. Cukup masa keluar. Dia tak sayang, tamak sangat dengan bab dunia. Sebab apa? Dia tidak rakus dengan dunia. Tu beza orang yang tamak dunia dengan tamak akhirat. Sabit dari Anas bin Malik radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW bersabda, Allah hambaku, ya, Rasulullah SAW bersabda, Allah SWT telah berfirman, yafrahu abdil mu'minu iza basattu lahu syai'a minad dunya wa zalika ab'adu lahu minni wa yakhzanu iza qatartu alaihi dunya wa zalika aqrabu lahu minni summa tala Rasulullahi hazihi illa ilayah ayahsabuna annaha nama numidduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, hamba-Ku yang mukmin berasa gembira. Berasa gembira jika aku luaskan sedikit daripada dunia. Padahal yang demikian itu berarti jauh daripadaku. Susah jika aku heretkan padanya dunia. Padahal yang demikian itu lebih mendekatkan ia kepadaku. Ya. Hamba Allah Ta'ala, orang mukmin berasa gembira jika Allah luaskan sedikit daripadanya dunia. Bila dibagi bab dunia terlebih sikit je, sebenarnya kita jauh daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, Allah Maha Pemurah, tapi kadang-kadang kita terlupa dengan Allah Ta'ala. Ya, dibagi sikit je kelebihan dunia, sebenarnya dia menjauhkan diri pada Allah Subhanahu. Kemudian jika susah, ya, Allah heretkan padanya dunia, ya, disusahkan dia hidup dalam dunia, padahal itu yang demikian itulah mendekatkan kita kepada Allah. Sebab tu lagi baik pada bab
susah. Masa waktu susah lah terlampau hebat kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Nabi SAW membacakan ayat, apakah mereka menyangka bahawa apa yang kami berikan berupa harta anak-anak itu kami menyegerakan untuk mereka semua kebaikan, tetapi mereka tidak berasa atau tidak mengetahui. Al-Mu'minun ayat 55 hingga 56. Tidak berasa atau tidak mengetahui bahawa itu ujian yang bagi mereka, bagaimana mereka mempergunakan pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, dan bila uji miskin, diuji kaya, itu semua ujian Allah Taala. Terpulang pada kita nak mengurus atau manage kita, nak macam mana kita nak mendekati Allah Subhanahu Wa Taala. Anas bin Malik radhiyallahu berkata, pada suatu hari Rasulullah SAW keluar dan memegang tangan Abu Zar, lalu bersabda, hai Abu Zar, sesungguhnya ia di hadapanmu ada bukit penghalang yang sukar didaki, tidak akan dapat mendaki kecuali orang-orang yang ringan bawaannya. Abu Zar bertanya, ya Rasulullah, saya ini termasuk yang ringan atau berat? Rasulullah SAW bertanya, apakah engkau mempunyai makan untuk hari ini? Jawabnya, ya. Apakah mempunyai makan untuk besok pagi? Jawabnya, ya. Apakah mempunyai makan untuk lusa? Jawab Abu Zar, tidak. Nabi SAW bersabda, andaikan engkau mempunyai makanan untuk lusa, untuk 3 hari, nescaya engkau termasuk orang-orang yang berat. Allah Akbar. Itu hebatnya. Ya. Bila dah jadi satu cerita sebagai bukit penghalang sukar didaki, tidak akan dapat mendaki kecuali orang yang ringan. Rasulullah ceritakan, maksudnya bila kita ni ada bab makan, nikmat yang hebat, akhirnya berat kita nak mendaki bab akhirat, nak jejaki bab akhirat. Simple je, bukan kaya. Nabi tanya pada sahabat Abu Zar, hari yang ketiga baru dia boleh tak boleh dapat makanan. Hari pertama dia boleh makan, hari kedua lusa boleh makan lagi, hari ketiga baru tak boleh makan. Itu simpanan dia, itu harta dia. Itu pun Nabi kata itu level pun yang paling berat nak menghadapi bab akhirat, nak daki yang berat. Tuh, wallahu alam. Habis bab dunia, nak tolak ataupun nak mengabaikannya. Masuk bab baru, bab 27, sabar menghadapi balak dan kesukaran. Kita baca sikit lagi sebelum isyak. Abu Laits As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, hai anak, sukakah saya ajarkan kepadamu beberapa kalimat, semoga Allah memberi manfaat bagimu? Jawab Ibnu Abbas, baiklah ya Rasulullah. Nabi SAW bersabda, jagalah perintah Allah, nescaya Allah menjaga padamu, dan jagalah larangan Allah, kerana Allah selalu di hadapanmu. Mendekatilah kepada Allah di waktu ringan senang, nescaya Allah menolong kamu di waktu kesukaran. Jika engkau minta, maka mintalah kepada Allah, dan jika mintalah tolong pada Allah Ta'ala. Telah kering apa yang ditulis oleh dalam Lauh Mahfuz tentang apa yang akan terjadi hingga hari kiamat. Maka kalau umpama makhluk semuanya akan berbuat sesuatu yang berguna bagimu, yang tidak ditakdirkan Allah bagimu, mereka tidak dapat berbuat itu. Demikian pula jika mereka berusaha akan mengganggu engkau dengan sesuatu yang tidak ditakdirkan Allah atasmu, tidak dapat mereka berbuat itu. Beramallah kepada Allah dengan syukur, yakin, dan ketahuilah bahawa sabar menghadapi sesuatu yang tidak menyenangkan itu sangat baik, dan kemenangan itu berserta kesabaran, dan kelapangan itu di samping kesukaran,
dan bahawasanya tiap-tiap kesukaran pasti akan ada kelapangan dan keringanan. Ni ya, nasihat Rasulullah SAW kepada sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu. Sabar menghadapi bala dan kesukaran. Saya ulang balik ya. Rasulullah SAW mengajar ya, Ibnu Abbas. Lalu Rasulullah SAW bersabda, jagalah perintah Allah, nescaya Allah menjaga padamu. Kita ni diminta oleh Rasulullah jaga perintah Allah, taat, jangan ditangguh, jangan ditunda, jangan dibiarkan kita jadi murka Allah Ta'ala. Perintah tetap perintah, tak boleh ditegah, tak boleh ditunda, tak boleh ditangguh. Teruskan taat pada Allah Ta'ala, pasti Allah menjaga kita. Dan jagalah larangan Allah, kerana Allah selalu di hadapanmu. Apa yang Allah larang, jangan buat. Pasal apa? Sebelum kita, Allah dah ada. Allah di depan kita. Lepas tu, apa yang maksiat, apa yang dilarang, apa yang ditegah, jangan dibuat. Mendekatlah kepada Allah di waktu ringan senang. Nescaya Allah menolong menolong kamu di waktu kesukaran. Tu kesilapan kita, waktu sukar tu kita baru dekat dengan Allah Ta'ala. Waktu senang kita lupa, silap. Jika engkau minta, maka mintalah kepada Allah Ta'ala. Dan jika minta tolong kepada Allah Ta'ala. Itu saja tempat pergantungan kita, bukan dengan manusia, bukan dengan makhluk. Minta terus pada Allah Ta'ala, mohon kepada Allah Ta'ala supaya kita dapat pertolongan terus daripada Allah Ta'ala. Tengok isyak azan. Telah kering apa yang ditulis oleh kalam dalam Lauh Mahfuz tentang apa yang akan terjadi pada hari kiamat. Dah tertulis. Apa yang kita buat ni dah tertulis. Dikatakan dah kering, dah awat. Kalam yang menulis takdir kita ni dah tertulis di Lauh Mahfuz ya, sehingga hari kiamat. Maka kalau umpama makhluk semuanya akan berbuat sesuatu yang berguna bagimu, yang tidak ditakdirkan Allah bagimu, tu mereka tidak akan dapat berbuat. Demikian pula jika mereka berusaha untuk mengganggu engkau dengan sesuatu yang tidak ditakdirkan Allah atasmu, tidak dapat juga berbuat itu. Tu ya, bila ada dalam perancangan Allah Ta'ala, tak adalah ya, jatuh 10 tingkat tak mati. Allah kata tak mati, tak mati. Tu. Beramallah kepada Allah dengan syukur dan yakin. Ketahuilah bahawa sabar menghadapi sesuatu yang tidak menyenangkan itu sangat baik. Dipesan kita supaya kita beramal terus pada Allah Ta'ala. Syukur, ada bab syukur dengan Allah Ta'ala, dan tidak menyusahkan orang. Itu adalah amalan yang terbaik. Dan kemenangan itu berserta kesabaran, dan kelapangan itu di samping kesukaran, dan bahawasanya tiap kesukaran pasti ada kelapangan dan keringanan. InsyaAllah kita sambung besok ya, di Masjid Kampung Paya, Port Dickson, Negeri Sembilan, kuliah maghrib. InsyaAllah jumpa di sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom sembahyang isyak berjemaah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahya jasadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa si' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anishari amrina wa qdi awalina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, dan jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la ahdika wa ahdika mastata'tu wa a'udzubika min syarri ma sana'tu wa abulaka bi ni'matika alayya wa bi zambi faghfir fa innahu dzunuba illa anta
tahassanna bizati wal jabr wa tasamna bil malakut allazi la yamut yasrifanna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahillazi la yadurru ma asmi syai'un fil ardi samai wa samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa esok di Kampung Paya.